Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah lana sadrana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, kita rapatkan syukuran kepada Allah. Kita mulakan pengajian kita dengan sambung bacaan Quran kita, surah Al-Ma'idah ayat 51, muka surat 117. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim, ayat 51 hingga 57 surah Al-Ma'idah. Kita masih bicarakan sesi lalu ialah tentang Yahudi, golongan Yahudi yang tidak berhukum dengan hukum Allah SWT. Hari ini kita sambung lagi firman Allah, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman, la tattakhidul yahuda, jangan kamu ambil orang Yahudi, wan nasara, dan orang Nasara, orang Kristian, aulia, sebagai pemimpin, sebagai tempat berlindung. Ba'duhum awliya'u ba'd, sebagian mereka melindungi sebagian yang lain. Yang ini orang Yahudi melindungi orang Yahudi, begitu juga orang Yahudi melindungi orang Kristian. Wa man yatawallahum, dan siapa yang melantik mereka menjadi pemimpin, menjadi pelindung, minkum, di kalangan kamu, wa innahu minhum, maka sesungguhnya yang melantik itu minhum, di kalangan mereka. Orang Islam melantik orang Yahudi, orang Nasara sebagai pelindung, sebagai pimpinan, maka mereka, ia termasuk di kalangan mereka, di kalangan Yahudi dan Nasara. Inna Allah, sesungguhnya Allah, la yahdil qawmaz zalimin, tidak beri petunjuk kepada kaum yang zalim. Jadi ayat 51 tafsirannya, wahai orang-orang beriman dengan Allah dan Rasul, jangan kamu ambil orang Yahudi dan Nasara sebagai teman kepercayaan kamu, yang kamu berikan kasih sayang kepada mereka, yang kamu berikan kepada mereka rahsia-rahsia kamu. Jadi maksudnya, orang beriman tak boleh percaya penuh dengan orang yang kafir, sama ada Yahudi ataupun Nasara. Yang boleh kita serahkan seluruh rahsia, tak boleh. Kerana ba'duhum awliya'u ba'd, sebagian mereka menolong sebagian yang lain. Kerana sebagian Yahudi memimpin sebagian Yahudi yang lain, dan begitu juga Kristian memimpin Kristian yang lain. Dan dua-dua mereka, Yahudi dan Nasara ni, dalam memerangi orang Islam, dia boleh duduk semeja, dia sama. Walaupun kadang-kadang Yahudi dan Nasara sentiasa bergaduh, tetapi untuk menentang Islam, dia boleh sekali, Yahudi dan Nasara. Kemudian Allah berkata, sebab apa? Sebab orang Yahudi Nasara ni memang sepakat dari segi kebencian mereka, dari segi permusuhan mereka kepada orang Islam memang sama, benci kepada orang Islam. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, siapa yang mengambil mereka sebagai pemimpin, sebagai ketua, pemimpin, tempat menyerahkan amanah, fa innahu minhum, maka yang melantik itu, kalau ia orang Islam melantik di kalangan mereka, minhum,
termasuk dalam golongan mereka. Jadi hukumnya macam seperti hukum mereka. Ya, jadi kalau orang Yahudi dan Nasara hukumnya kafir, maka samalah orang yang melantik mereka, hukumnya pun samalah. Ya. Kalau neraka Yahudi dan Nasara, neraka jugalah. Yang memimpin, yang memilih mereka sebagai pemimpin. Maksudnya pemimpin besar, ya. Kalau nanti dia sebagai mengetuai portfolio mereka, masyarakat mereka, tak ada salah. Tapi pemimpin besar, dan alhamdulillah, ya, Malaysia ni perlembagaannya menetapkan Perdana Menteri orang Melayu. Selagi tak diubah lah, ya. Tapi kalau berubah, maksudnya 2/3 orang Islam bersetuju dalam parlimen, buang benda ni, terbuang juga, ya. Ya, jadi kena jaga, jangan sampai 2/3 orang Islam, ya. Kerana ini ulama-ulama dulu kita perjuangkan, ya. Bergabung di antara pemimpin Parti Islam dengan UMNO, ya. Dan ditulis oleh Lord Reid. Lord Reid tu orang kafir, ya. Bersetuju meletakkan bahawa PM, ketua negara kita, ialah orang Melayu. Dan dalam perlembagaan Melayu itu Islam itu Melayu. Ya. Jadi bertepatan dengan ayat ni. Kalau tidak, susah kita. Ya, pemimpin besar kita ambil orang Islam, maka hukumnya sama seperti mereka. Okey. Innallaha la yahdil qaumaz zalimin. Sesungguhnya Allah tidak beri petunjuk kepada kaum yang menzalimi diri mereka, yakni dengan melantik musuh-musuh orang Islam. Dah tahulah orang Islam mana ada baiknya dengan orang Islam, ya. Mesti ada niat buruknya, ya, menghancurkan umat Islam, menghancurkan perpaduan Islam, menghancurkan agama Islam. Jadi sesungguhnya Allah, inna tu taukid, ya. Jarang ayat Quran yang tentang la yahdil qaumal kafirin ini Allah letak inna. Biasanya wallahu la yahdil qaumal kafirin. Tapi di sini innallah, sesungguhnya Allah. Ya, ini kuat, ya, taukid. Benar-benar sesungguhnya Allah tidak beri petunjuk pada kaum yang zalim. Siapa yang zalim di sini? Iaitu orang yang melantik musuh-musuh orang Islam. Orang Yahudi, melantik orang Yahudi, orang Nasara, yang memimpin orang Islam, yang dipimpin orang Islam, yang memimpin orang Islam. Itu adalah golongan yang zalim. Kerana zalim itu dan Islam meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya, ya. Jadi kalau Quran kita letak bawah, kitab letak atas, itu zalim namanya, ya. Rendah daripada kaki kita, zalim namanya. Kita letak Quran kat belakang, wara azhurihim, ya. Quran kena ikut kita, itu namanya zalim. Tak menjadikan Al-Quran sebagai dustur dah perlembagaan hidup kita, itu namanya zalim. Quran cuma baca, simpan, tak ambil nak tahu makna dia, tak ambil tahu, dan tak nak melaksanakannya, itu namanya zalim. Zalim ialah meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Itu ayat 51. Ayat 52, fataral ladzina fi qulubihim, maka tara, engkau akan melihat, alladzina fi qulubihim, orang-orang yang dalam hati mereka, maradun, ada penyakit. Penyakit ini ialah penyakit munafik, penyakit nifaq. Yusari'una fihim, bersegera kepada mereka, bersegera pada orang Yahudi, bersegera pada orang Kristian, ya. Artinya banyak lagi orang Islam yang patut disokong, ya, patut dia memberikan kesetiaan, tapi nak sokong juga orang yang bukan Islam, ya, bersegera pada mereka. Yaquluna, mereka berkata, mereka yang ada dalam hatinya penyakit, yang bergegas-gegas menolong, memberikan kesetiaan kepada orang Yahudi dan Nasara, ya. Kalau Yahudi Nasara, ya, di Madinah Yahudi lah, Nasara. Kat Malaysia ni Yahudi ni DAP dia, ya. Itu Yahudi dia. Nah, kita bergegas juga, dah tahu dah dia memang tak suka dengan Islam, ya. Hancurkan Islam, hancurkan aset Islam, perpaduan Islam, ya. Pecah dan perintah. Jadi orang Islam dah jadi berapa puak lah, ya. Jadi 3, masuk amanah lagi 4, ya. Lebih lagi, ya.
bersatu apa lagi. Itu perancangan dia lah. Okey. Jadi yaquluna, berkata orang yang munafik tadi, yang menyokong orang Yahudi Nasara tadi, nakhsha an tusibana dairah, kami takut ditimpa kepada kami bencana. Dia kata kami kena sokong kau, sebab kami tak sanggup kalah. Kami tak sanggup dibala. Jadi dia tak percaya Tuhan, percaya kepada orang Yahudi Nasara tu. Fa asallah, maka mudah-mudahan Allah ayatiya bil fathi, akan mendatangkan kemenangan, au amrin, ataupun keputusan, min indihi, daripada sisinya, yakni kemenangan kepada Rasul dan orang beriman. Allah akan datangkan kemenangan. Fayasbihu, lalu jadilah mereka ala ma asarru, tak ada apa yang mereka sembunyikan. Mereka sembunyikan kemunafikan mereka fi anfusihim, dalam diri mereka. Nadimin, jadilah mereka orang yang menyesal. Ini ayat 52 ya. Segera menyokong Yahudi dan Nasara, bimbang dengan takut kalah, menggelar sokong mereka. Tapi Allah berikan kemenangan kepada orang beriman, Rasul, dan jadilah mereka golongan yang menyesal. Tafsirannya, engkau lihat wahai orang beriman, sakit jiwa, sakit hati yang ada dalam diri orang munafik. Mereka bersegera mempercayai mereka, orang-orang Yahudi dan Nasara, bersegera memprodek orang Yahudi dan Nasara, dan menuluskan kasih sayang mereka, mesra mereka bersama orang Yahudi dan Nasara, sambil mereka berkata, kami takut ditimpa bencana kepada kami daripada bencana-bencana masa. Maksudnya mereka tak percaya Islam boleh menang, takut orang kafir mendatangkan bencana kepada mereka. Dan bimbang didatangi kepada orang Islam kegagalan. Jadi sebab itulah mereka sokong orang Yahudi dan Nasara. Bahkan tidak, sesungguhnya Allah sebenarnya menjanjikan kepada orang-orang beriman kemenangan. Tapi orang yang percaya dengan janji Tuhan ni, orang beriman je lah. Orang Yahudi tak percaya, Islam akan menang, orang Islam akan menang. Dia lebih percaya orang kafir akan menang. Allah kata, Allah dah janji orang beriman akan menang, dan Allah akan bukakan buat mereka kota Makkah. Kota Makkah dibuka pada tahun 8 Hijrah. Rasulullah berhijrah daripada Makkah ke Madinah bila kuat ujian, penyiasaan kepada umat Islam. Maka Allah perintahkan berhijrah ke Madinatul Munawwarah. Jadi dalam tahun kedua berlaku Badar, tahun 3 berlaku Uhud, kemudian berlaku lebih peperangan yang banyak, Tabuk, Khaybar, sampailah berlaku pada tahun 6 perjanjian Hudaybiyah, dan pada tahun 8 Hijrah Rasulullah masuk ke kota Mekah dalam keadaan menang, menakluk kota Mekah. Idza jaa nasrullahi wal fath, bila datang pertolongan Allah, wal fath, berlakulah pembukaan kota Mekah. Wa ra'aitan nasa, kau lihat manusia, yadkhuluna fi dinillah, masuk dalam agama Allah afwaja, berbondong-bondong. Ini janji Tuhan akan menang. Jadi yang percaya dengan janji Tuhan ni orang beriman. Orang munafik tak percaya, dia percaya kemenangan tu berpihak kepada orang kafir. Sedangkan Allah janji beriman memberi kemenangan, membuka kota Mekah, dan akan memberikan ketinggian dan akan menguatkan mereka. Ini orang-orang beriman, Allah janji. Lalu jadilah orang-orang munafik, apa yang mereka sembunyikan dalam diri mereka, iaitu kemunafikan itu, Allah jadikan mereka golongan yang rugi, golongan yang menyesal. Akan menyesal nanti akhirnya. Jadi menyesal ni mungkin menyesal di dunia dan di akhirat. Di akhirat pasti. Di dunia menyesal lah. Dia tengok Islam menang, menyesal. Orang Islam dulu tentera Islam tak ada gaji, tapi kemenangannya ialah mendapat harta rampasan. Bila menang, dapat harta rampasan. Jadi orang munafik tak dapat. Menyesal dia. Sebab mereka ni
Nak kata orang kafir pun, kafir tak percaya dengan dia. Nak orang beriman pun tak percaya dengan dia. Sebab orang dua muka ni, siapa nak percaya? Ya. Dia tengok orang kafir nak menang, dia pun lari. Dia kata sama orang kafir. Tengok orang beriman menang, dia pun ke depan. Ya. Inilah golongan yang menyesal di dunia dan di akhirat. Kemudian ayat yang seterusnya, wa yaqulul ladzina amanu, dan berkata orang-orang yang beriman, ahaula'il ladzina aqsamu, adakah mereka alladzina aqsamu, yang bersumpah billah, dengan Allah, jahda aimanihim, dengan sungguh-sungguh sumpah mereka, innahum la ma'akum, sesungguhnya mereka bersama dengan kamu. Ini orang munafik, dia bersumpah, maka kami bersama dengan kamu, berjihad sama kamu. Dia berkata orang beriman, adakah mereka yang bersumpah dengan Allah dengan sungguh-sungguh sumpah bahawa mereka akan bersama dengan kamu, bersama beriman? Habitat a'maluhum, sia-sialah, gugurlah amalan mereka. Fa asbahu khasirin, lalu jadilah mereka orang yang rugi. Jadi firman ini menceritakan apabila didedahkan, dibuka keadaan orang munafik, ya, lalu hairanlah, ya, orang-orang beriman yang benar. Lalu mereka berkata, inikah orang yang bersumpah dengan sumpah yang kuat, yang berdegar-degar, bahawa mereka bersama dengan kita? Inikah yang mengaku bersama dengan kita? Sesungguhnya amalan munafik telah terbatal, ya, dan hilanglah pahala mereka kerana tak benarnya mereka dalam amalan mereka. Zahir ditunjukkan Islam, batin adalah kafir. Semayang macam orang beriman, bahkan lebih dekat, ya, mereka kepada Rasulullah, duduk saf pertama di belakang Rasulullah, tapi hati mereka tidak beriman. Lalu jadilah mereka fa asbahu khasirin, jadilah mereka orang yang rugi di dunia dan di akhirat. Ayat yang seterusnya 54, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, man yartadda minkum, siapa yang murtad di kalangan kamu, keluar daripada di kalangan kamu, an dinihi, daripada agamanya, fasawfa ya'tillah, maka kelak akan mendatangkan oleh Allah, biqaumin, dengan satu kaum, yuhibbuhum, Allah sayang kat mereka, wa yuhibbunah, mereka pula sayang kepada Allah, cinta kepada Allah, adillatin alal mu'minin, mereka merendah diri bersama ke atas orang beriman, a'izzatin alal kafirin, menunjukkan sikap tegas kepada orang-orang kafir, yujahiduna fi sabilillah, mereka berjihad pada jalan Allah, wala yakhafuna, dan tidak mereka takut dan gentar, nalaumata laim, celaan orang-orang yang mencela. Dzalika, demikianlah, fadlullah, kurniaan Allah, yu'tihi man yasha, yang dikurniakannya kepada siapa yang ia kehendaki, wallahu wasi'un alim, dan Allah Maha luas dan Maha mengetahui. Tafsirannya ayat ini, ketahuilah orang-orang beriman bahawa siapa yang keluar daripada Islam kepada agama lain, murtad, ya, murtad ni hukum Islam, man badala dinahu faqtuluh, siapa tukar agama, bunuh, ya, tolak daripada mana tinggi, tolakkan ke bawah, suruh dia taubat, penjarakan dia, tak hendak juga berubah, maka hancur mereka dan tolak daripada tempat yang tinggi. Itu dalam hukum Islam ni, orang yang murtad. Sebab apa? Islam tak paksa orang masuk Islam, ya, pilihan. Tapi dah masuk Islam, dia tak boleh buat Islam ni macam pakai baju, ya, tak seronok tukar baju, tak seronok tukar, tak, ya, sebab kesannya kepada orang ramai. Kalau dibiarkan budaya ni, maka ramailah orang Islam akan, ya, tengok dia boleh keluar Islam, keluar, ya. Jadi sebab itulah Islam memandang tegas, serius tentang orang yang keluar daripada Islam. Jadi ketahuilah orang beriman, orang yang keluar daripada Islam kepada agama lain, maka mereka itu tidak memberi mudarat sedikit pun pada Allah, tak ada memudaratkan sedikit pada Allah. Maka Allah akan berikan taufik kepada golongan lain. Kalau kita, contoh kat Malaysia ada orang Melayu tak nak mengamalkan Islam, Allah beri taufik kepada kaum yang lain. Banyak orang Cina masuk Islam, banyak orang India masuk Islam, ya. Orang Arab tak nak Islam,
Banyak bangsa-bangsa lain masuk Islam. Itu kata fasawfa ya'tillah, kelak Allah akan datangkan biqaumin, dengan kaum yang lain. Yuhibbu ma yuhibbuna, yang Allah sayang kat mereka, mereka pun sayang kat Allah. Azillatin 'alal mu'minin, dan sifat mereka ialah berkasih sayang sama orang-orang beriman. Ini tasrih ya, orang beriman kena kasih sayang. Azillatin 'alal mu'minin, a'izzatin 'alal kafirin, tapi dengan orang kafir tegas. Kita kan terbalik ya? Dengan beriman kita tegas, kita garang, tapi dengan orang Islam, dengan orang kafir, alahai lembut. Ini tak betul ya. Patutnya kena tegas. Dengan beriman orang kita berlembut, dengan orang kafir kita bertegas. Kemudian keras kepada orang-orang kafir. Yujahiduna fi sabilillah, berjihad pada jalan Allah, yakni pada menegakkan kalimah Allah Subhanahu wa taala. Jihad ni menjadi kewajipan semua orang beriman ya. Orang beriman, man mata walam yaghzu walam yanwa bi ghazwin famata mitatan jahiliyah. Siapa mati tak perang, mempertahankan agama Allah, tidak berniat untuk berperang, tak ada niat untuk bertahankan Islam, famata mitatan jahiliyah, mati dia mati jahiliyah, mati jahil. Sebab itu semua Islam mesti ada niat untuk syahid, untuk jihad ya. Memanglah jauh lagi kita ni nak perang fisabilillah sebab tak ada seperti Palestin ya. Palestin mereka peluang mereka untuk syahid, berjihad perjalanan Allah. Tapi kita banyak jihad lain. Ni hari ni kita 1 jam dengan kuliah jihad masa ya, jihad masa. Tansi jihad ekonomi, tolong Islam dengan kekayaan, wakaf, dengan derma, itu jihad. Jihad politik Islam ya, politik Islam itu jihad meninggikan kalimah Allah. Wala yakhshawna, mana dia yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim, dan mereka tidak takut celaan orang yang mencela. Memang dalam dakwah, dalam mengembangkan agama Allah, ramai orang tak suka ya. Kita tegas dalam perkara lain orang suka, tapi tegas dalam agama orang tak suka. Tapi orang yang menyampaikan agama Allah, dia tidak takut celaan orang-orang yang mencela. Dia takut hanya Allah. La yakhshawna ahadan illa Allah. Mereka tidak takut seseorang pun melainkan Allah Subhanahu wa taala. Maksud itu kan tafsir dengan cerita Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Hambali, Maliki ya. Mereka dipenjara ya, dipenjara kerana lawan sultan, tegur sultan ya. Di penjara, dipukul ya. Mereka tidak takut, tak gentar mereka takut hanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi wala yakhafuna lawmata laim, mereka tidak takut celaan orang yang mencela, yang berdebat mereka, yang menentang mereka, mereka tidak takut, kerana itu merupakan taufiq yang Allah kurniakan ya, oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Zalika fadlullah, itulah dia kurniaan Allah, yu'tihi man yasha, yang Allah kurniakan kepada siapa yang ia kehendaki. Wallahu wasi'un alim, dan Allah Maha luas kurniaannya, alim, dan Allah mengetahui. Ayat seterusnya 55, innama waliyukumullah, sesungguhnya pelindung kamu ya, ialah Allah, wa rasuluhu, dan rasulnya, walladzina amanu, dan orang-orang yang beriman, alladzina yuqimuna shalah, yang mendirikan sembahyang, wa yutuna zakah, menunaikan zakat, wa hum raki'un, dan mereka itu rukuk secara berjamaah. Ini sifat orang beriman Jadi ayat ni jelas, patut kita meletakkan keyakinan, kesetiaan, mohon perlindungan hanya kepada Allah, hanya kepada Rasul, hanya kepada orang beriman yang taat, sembahyang, zakat, dan rukuk secara berjamaah. Ini patutnya wali kita, tempat kita, kepercayaan kita, kesetiaan. Tafsirannya, hanyalah wali kamu yang sebenar, pelindung kamu, pemimpin kamu yang sebenar, ialah yang wajib kamu berpegang kepadanya, yang wajib kamu berlindung kepadanya, mengharap kepadanya, ialah Allah, Rasul, dan orang-orang yang benar imannya, yang mendirikan sembahyang, menunaikan zakat dengan khudu', dengan merendah diri, dengan khusyuk, yang sempurna,
kepada Allah Rabbil Alamin. Ayat berikutnya, wa may yatawallallah, siapa yang melantik Allah, yang menjadikan Allah dan Rasul sebagai pelindungnya, sebagai pemimpinnya, tempat kesetiaannya, siapa yang melantik Allah dan Rasulnya, walladzina amanu, dan orang-orang yang benar imannya, yang beriman, fa inna hizballah, maka sungguhnya parti Allah humul ghalibun, itulah yang akan menang. Golongan Allah, golongan perjuangkan agama Allah, itulah yang akan menang. Ini janji Tuhan. Tafsirannya, siapa yang melantik Allah dan Rasul, mengambil Allah dan Rasul dan orang-orang yang benar imannya sebagai pemimpin, sebagai penolong mereka, lalu Allah jadikan mereka selamat daripada perkara-perkara yang dibenci oleh Allah, dan Allah berikan mereka berjaya daripada perkara-perkara yang tidak disukai, dan oleh Allah akan berikan kemenangan. Ini janji Tuhan. Orang yang setia pada Allah dan Rasul, orang beriman, maka dia adalah golongan Allah yang pasti mendapat kejayaan. Ayat 57, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman, la tattakhidul ladzina ittakhadhu dinakum, jangan kamu ambil orang-orang yang menjadikan agama kamu huzwa, sia-sia, wala'iba, dan permainan. Jangan ambil orang yang buat main agama ni, pelecehkan agama, main agama. Jangan kamu ambil mereka sebagai pemimpin. Minal ladina utul kitab, di kalangan orang yang dikurniakan kitab, min qablikum, di kalangan orang Yahudi, orang Nasara. Jangan kamu ambil, dia buat main-main agama Allah. Wal kuffar awliya, begitu juga jangan ambil orang kafir sebagai pemimpin. Wattaqullah, takutlah kamu kepada Allah, in kuntum mu'minin, jika adalah kamu orang yang beriman. Tafsirannya, wahai orang-orang yang beriman, jangan kamu ambil ahlul kitab, Yahudi dan Nasara, dan orang musyrikin, orang kafir yang menyekutukan Tuhan, yang mereka itu menjadikan agama kamu tempat dipersendakan, diperlecehkan, dan dipermain-mainkan. Jangan kamu ambil mereka itu sebagai pemimpin, sebagai orang kepercayaan kamu, kerana mereka itu hendak mengkhianati kamu, dan memalingkan kamu daripada kebenaran, sedangkan kamu pula menunjukkan kasih sayang kepada mereka. Mereka tak ada sayangnya, zahir mereka dah menunjuk benci. Qad badatil baghdha min afwahihim, telah jelaslah kebencian daripada mulut mereka. Wa ma tukhfi sudurum akbar, apa yang ada dalam hati mereka sangat-sangat besar lagi daripada apa yang mereka zahirkan. Wattaqullah, takutlah kepada Allah, yakni awaslah kamu daripada kemurkaan Allah, in kuntum mu'minin, jika kamu adalah orang yang benar-benar iman. Okay, ayat ni satu muka kita baca ni jelas, tapi agak keras, orang kalau kita jarang dengar ayat-ayat ni, ayat ni politik betul, memang politik betul lah, memang dalam Al-Quran bukan cerita semayang pada saat haji je, dalam semayang ada cerita politik, dalam Quran ini cerita